Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita teruskan dengan pilihan saham-saham yang menarik minat ramai untuk 15 April 2022. KIC Selection of Trending Stocks for the 15th of April 2022. Mari kita tengok dulu kepada KSCI ya. KSCI hari ini turun sikit ya. 1.48 mata turun ya. Kepada 15 1595.70 ya. Dan meneruskan pergerakan mendata dia sideway movement. KSCI today drop 1.48 point. To close at 1595.70. This continue the sideway movement. Just a very small down. Kalau tengok pada CPO, CPO ada kenaikan lagi ni, RM166 satu metric ton naik. Untuk ditutup pada 6294. Today CPO increase a bit RM166 per metric ton of increase to close at 6294. Kalau kita lihat kepada pergerakan KSCI pada hari ini ya. Ya, dibuka tinggi ya. Dibuka tinggi. Terus tinggi sampai ke 12 setengah tengah hari ya. 12 setengah kat sini. Mana dia tutup dalam 1600 ya. Tapi di waktu petang dia ada penurunan. Dan di saat akhir dia masih turun lagi. Long bar dia. Long red bar. Untuk ditutup pada 1595.70. 1.48 mata rendah. Dan 0.09%. Yang sebenarnya dia antara tinggi dengan rendah ni tak banyak beza sangat. Kalau kita tengok yang paling tinggi adalah 1602, yang paling rendah ialah 1595, iaitu dalam 7 mata je antara yang paling tinggi dan yang paling rendah. Jadinya julat pergerakannya adalah terhad. Today if we see the movement actually is not very big from just around 7 point between the top and the bottom. Bottom here, to guess 7 point different. And in the morning, it is it move up, open up and continue to stay up until 12:30. In the afternoon, then there will be some drop and further drop. And then come the last minute, there's a further drop to close at 1595.70, 1.48 point. Okay, kita kalau kita tengok saham yang naik ialah 445, saham yang turun 465. Jadi lebih banyak yang turun sikit ya. Kita boleh katakan satu-satu. Satu saham naik, satu saham turun. This is a 1-to-1 ratio between the up and down. So we have a 1 up, 1 down. Okay, today we look at the kita tengok kepada saham-saham KSCI ya. Ada 14 saham yang naik dan 5 saham tak berubah dan 11 saham yang turun. Antara saham-saham yang naik hanya P Metal saja yang naik lebih daripada 2%. Yang naik lebih daripada 1% ada 3, IHH, TM dengan Top Glove. Yang naik lebih daripada 1%. Jadi yang naik pun tak banyak sangat. Kebanyakannya bergerak dalam julat yang kecil.
Yang turun pun tak banyak. Yang turun lebih daripada 2% CIMB je. Tapi yang yang lain tu lebih daripada 1% yang turun ialah Inari, Dialog, IOI, Corp. Itu saja yang turun lebih daripada 1%. If we look at the KSCI stocks, there are 14 stocks that move up and 5 have not moved and 11 that move down. Of the 14 that move up, P Metal move the most, that is 2.17% at 14 cent. And IHH and TM move more than 1% up. Those that move down, there are a few as well. We have CIMB that move more than 2% down, and Inari, Top Glove, and IOI Corp move more than 1% down. So the rest are almost balanced. Okay, mari kita tengok pula kepada saham-saham pilihan kita untuk bulan April. Ada beberapa yang naik, iaitu Cita, iaitu pembuat pakaian sports. Cita, sportswear producer. And then kita ada Artronic yang naik 5 sen hari ni. Ataupun untuk ditutup 113, 61,000 diniagakan. Artronic move up 5 sen 4.57 to close at 113 with 61,000 traded. Melihat kepada saham-saham pilihan kita yang naik paling tinggi ialah Cita, iaitu pembuat pakaian pakaian sukan. Looking at the shares for our selection, the one that move highest is Cita, 1.5 sen, 7.69%, 174 is the volume to close at 21. And then followed by Artronic. Artronic 5 sen. Artronic naik 5 sen. Ditutup pada RM 13 sen. 61,000 volume. Artronic move up 5 sen. 4.63% to close at 113. 61,000 is the volume. Artronic adalah pembuat kabel yang disalut oleh plastik. Artronic is the manufacturer of plastic insulation kabel. Lepas tu diikut dengan FSBM. FSBM sebuah ialah syarikat yang mengedarkan komputer kepada kebanyakan kepada obyek-obyek kerjaan di Putrajaya. Hari ini Artronic FSBM naik 1 sen untuk ditutup pada 32. Untuk ditutup pada 32. Today Artronic move up 1 sen to close at 32 sen. Volume very small, 4638. Dan seterusnya adalah Pentax. Pentax adalah pembekal construction pipes ataupun pembekal pipe-pipe untuk pembinaan. Hari ini naik 2 sen kepada 73.5 sen. Today up 2 sen to close at 73.5.
volume 18,000. Dan seterusnya ialah MBSB, iaitu sebuah bank yang memberi, kebanyakannya memberi loan. Dulu dipanggil Melbourne Society Berhad. Hari ini naik 1.5 sen untuk ditutup pada 6.45. Today MBSB up 1.5 sen to close at 64.5, volume 67,000. Dan seterusnya ialah Cepat. Cepat naik 2 sen untuk ditutup pada RM1.13 dengan volume dia 22,000. Dan juga naik dengan volume yang kecil adalah Petron Malaysia. Petron Malaysia move up as well, 7 sen today to close at 480 with a small volume of 810. Volume ni kecil, 810 je. Dan seterusnya ialah Techscam. Techscam naik 3 sen untuk ditutup pada 22 sen, 3,966 volume. Techscam move up only 3 sen to close at 222 with a volume of 3,966. Dan juga yang turut naik ialah Yinsen. Dan seterusnya pada TSH. TSH ialah sebuah syarikat perkayuan di Tawau. Dan dia juga ada ladang kelapa sawit dan kilang kelapa sawit. Hari ini naik 2 sen kepada RM83, volume 28,000, kenaikan 1.10%. Okey, melihat kepada Citah. Citah ni kalau kita lihat pada setahun lepas harga dia tinggi, 57 sen. Tapi sekarang dah turun banyak. Saya tengok harga sekarang adalah hari ini ditutup pada 21 sen. Dan target asalnya ialah 21 sen. Maknanya dia dah sampai kepada target asal. Tapi saya meletakkan target baru pada 23 sen. Jadi target baru kita 23 sen. Dan melihat kepada money flow, okey, walaupun biru ni turun sikit, yang hijau tu naik, yang merah tu lebih kurang mendata.
Directional index, okey. Yang hijau naik, yang merah turun. Atronic ni telah naik banyak. Kita punya target di bawah lah, 80 mesin. Dan sekarang dia naik sampai RM1. Paling tinggi mencicah RM1.20 sen. Dan sekarang tutup pada RM1.13 sen. Ada penurunan daripada paling tinggi. Tapi saya rasa dia dah sampai ke paras paling tinggi. Siapa yang ada Atronic ni, saya rasa eloklah kita keluar dan mengambil untung. Kalau kita tengok kepada carta-carta dia, money flow tu tak teruk sangat. Nampak yang hijau tu masih naik, tapi yang merah dengan yang biru ni dah mula turun. Tapi kalau tengok directional index dia dah turun. Hijau tu dah mula turun. Good time to exit daripada Atronic. FSBM. Target kita adalah pada 34.5 sen. Hari ni dia berada pada 32 sen. Okey, kita tunggu hingga sampai kepada target tu. Money flow hari ni okey. Semuanya naik. Directional index juga okey. Pentax, kita lihat hari ini naik tapi tidak melepasi bar merah ni. Stick below the red bar. Jadi belum masa untuk masuk. Tapi kalau dia boleh melintasi red bar tu, bolehlah masuk. Money flow nampak okey, tapi directional index dia tak okey. Masih menurun yang hijau tu. Seterusnya kita tengok pada MBSB. Hari tu dia jatuh. Tapi selepas tu dia hari ni naik balik. Tapi tidak melepasi yang bar merah ni. Tapi saya ingat sudah boleh okey. Boleh dikonsider untuk masuk balik. Target saya letak pada 73. Agak tinggi sikit. Money flow dia okey. Yang biru naik, yang merah pun naik, yang hijau pun naik, tapi sikit ya. Directional index belum lagi. Nampak hijau ni mendatar sekarang, dan walaupun yang merah dah mula turun. The directional index is not ready yet, even though the green is flat and the red is coming down. We need it to go up a bit. Cepat ni nampaknya belum bersedia lah untuk kita nak masuk. Dia walaupun dia naik, tapi dua bar merah sebelumnya tu lebih tinggi lagi. Itu red bar is higher. So it's still not ready. Kalau kita tengok pun directional index dia masih menurun, dan money flow dia
quite okay, tapi directional index dia tak okay. Petron Malaysia nampaknya dia hari ni okay. Kita target kita adalah pada RM4.96. Our target is $4.96. The money flow is good. And directional index is also okay. Directional index dia okay, the money flow pun okay. Okey, kita lihat pada Yinsen. Yinsen ni nampaknya masih belum boleh kita masuk. Walaupun dia naik hari ni, tapi hanya tidak melepasi red bar yang kedua ni. Kita kendakkan dalam 255 sebelum kita boleh masuk. Target yang saya letakkan ialah pada 266. Kalau kita tengok money flow dia okey, tapi directional index dia tak okey. Yang hijau ni masih menurun. Walaupun yang merah dah mula turun, tapi yang hijau ni masih menurun lagi. Kita perlukan yang hijau ni untuk klik naik. Begitu juga TSH, nampaknya TSH belum bersedia lagi untuk kita nak masuk. Target kita letak pada RM1.91. Hari ini ditutup pada harga RM1.83. Tapi kita tak boleh masuk lagi. Dia kena tunggu dia naik sampai lebih kurang dalam RM1.85. Dalam 2 sen lagi dia kena naik sebelum kita boleh consider untuk masuk. Kalau tengok money flow dia pun tak okey. Yang biru ni masih turun, yang hijau pun turun. Yang directional index pun tak okey. Yang hijau masih turun. Dan yang merah masih menaik. Okey, setakat ini saja yang kita akan boleh bincang untuk hari ini. Apa yang perlu saya katakan, kita bolehlah memantau saham-saham peladangan semula. Kerana saya nampak CPO terus naik. Tadi kita dah tengok, kita tengok CPO ini terus naik. Dan keadaan yang begini adalah keadaan yang baik untuk saham-saham peladangan. Walaupun dalam senarai kita nampaknya saham peladangan belum naik lagi. Malah turun sikit. Tapi saya rasa saham peladangan akan perform dalam keadaan begini. Jadi kita terus akan patut memantau saham-saham peradangan seperti FGB dan TH Plan dan juga saham-saham lain like B Plan, Bostad Plantation, juga Genting Plantation. Itu adalah saham-saham yang baik untuk dipantau. Okey, setakat itu saja. I wish you all best of luck in your trading. You must always remember that in trading, you can lose money. So you have to be careful with your money. Thank you very much. Bye. Have a good day.